Assalamualaikum, what is up guys? Welcome back to channel Yusuf Sembang Kari. Awal aku cakap guys, aku rasa USA yang patut menang game ni, and sayang untuk diorang, kesian gila. Walaupun diorang tak create a lot of chance yang buatkan diorang patut menang, tapi game as a whole, aku sebagai fans English memang kecewakan. Menjam otak aku, right guys? Kita kena sembang kat pasal game ni. Dah lah game ni bercengkam mata kan, tunggu game ni start kan. Macam tu performance, aduh aku pun jam otak. Bila aku tengok balik press conference lepas game, kebanyakan players like Harry Maguire, Harry Kane, managers ni, Gareth Southgate cakap good point, good game. Memang dia expect game ni untuk menjadi game yang susah. But at the end of the day, kalau kau tengok first 11 both teams, memanglah aku faham, bukan setiap game ataupun contoh macam game Argentina, first 11 lagi roket daripada Saudi. Tapi let's say kecundangan, ya betul, bukan setiap game, ke setiap game apa, bukan setiap permainan tu bergantung pada first 11. Tapi at the same time, bila first 11 kau secara obvious gila tau, nampak macam lagi meroket daripada opposition, at least kau nak menunjukkan performance. So walaupun kalah, tapi nampak go all out. Tapi tak adanya kat sini. Performance kat sini memang, aku tak tahu lah. Aku ingat bila aku tengok game macam mana diorang try untuk go all out tau, bagi aku USA lawan Wales hari tu. So aku ingat, pasal sebabkan tu aku ingat diorang akan still macam nampak lah kepenatan tu sikit berbanding dengan team England. Tapi nampak game ni, England pun nampak macam penat, dia kena rush. Aku tak tahulah apa hal, macam kalau kau tanya aku, aku memang rasa memang ni adalah manager punya plan. Siapa yang selalu tengok bola, yang tengok performance ni, memang paling obvious skill manager punya plan. Aku faham orang akan cakap Southgate dah bawa England pergi jauh, walaupun slowly naik. And patutnya ni adalah World Cup paling sesuai untuk diorang menang. But sampai bila nak bagi Chan, faham tak, untuk buktikan yang kau betul-betul boleh menang. Dekat Euro kau dapat buat banyak kesilapan, tapi masuk final bagai, tapi at the same time dalam final buat kesilapan, okey lah. Okay, lack of experience dalam cup competition dalam final, tapi bawa benda yang sama kat sini. Memang aku rasa macam terlalu shock sini dan macam overreact dengan performance masa kat Iran. Sebab nampak kat sini favoritism still ada dekat manager ni. Yang mana kita tengok first 11, ya, first 11 sejujurnya semua okey bagi aku, tak ada masalah. Yang aku paling terkilat is Mason Mount. Sebab siapa yang tengok game no Iran hari tu, Mount macam almost tak effect game sangat pun. So kenapa tak try something different against USA kan? Masukkan let's say Grealish yang main S2 ataupun Foden. Kita akan cakap kenapa aku rasa dia tak main ke Foden, tapi Grealish yang paling aku terkilat sekali lah. And Harry Kane kenapa tak keluar, sebab tak function pun Harry Kane dalam game ni kan. Paling obvious adalah sebabkan aku rasa dia memang sayangkan player-player yang dia pakai selama ni, and dia percayakan diorang je. And sebab daripada awal lagi time Euro, kau perform kau tak perform, diorang akan start Sterling still main. Okay lah, score lah last game, but sejujurnya aku bagi tahu, aku rasa dia affect game betul-betul ke last game walaupun dia score. Bagi aku yang last game betul-betul affect dia, yang patut start Harry Kane, Bukayo Saka, Bellingham, Rice. Nah itu aku rasa boleh start to try tukar. And aku rasa dia memang berjalan selamat lah, sebab yang paling logik untuk aku, at least kan, kau bawa keluar Mason Mount tu, kau masukkan Trent, tukar jadi 4-3-3 kan. Sebab dia memang nampak macam 4-2-3-1 and 4-3-3 kadang-kadang, and ataupun nak main 4-1-4-1 nampak macam tu kan. So walaupun aku faham kenapa dia tak masukkan Trent, walaupun Trent ada ability yang create banyak chance, sebab dia tahu ni game kalau mati tak boleh nak ambil risiko. So dia tak percaya Trent punya defending, sebab dia pergi World Cup pun sebab James tak ada je kan. Itu paling obvious lah, itu pun tak payah sembang lah. Tapi okey lah, itu aku boleh terima, walaupun aku rasa at least dia patut letak ke atas padang. Maksud aku atas padang tu bukan atas padang, maksud aku belah atas kan, attacking wise. Tapi disebabkan dia tak main benda tu untuk Liverpool pun, so tak guna untuk create something new dekat time-time penting macam ni, betul tak? Tapi memang itu aku setuju, tapi at the same time Foden tak main. Pep Guardiola guys, one of the best managers yang kita pernah nampak kan, dalam generation kita sekarang ni tengok bola. Percayakan Foden boleh mainkan dia dalam Champions League, boleh mainkan dia dalam EPL. Macam mana player yang dipercayai ni, dia lagi percayakan daripada Sterling, sebab tu dia jual si Sterling tu. Tapi dalam game penting macam ni, Southgate tak nampak ability tu, dia still nak prefer Sterling. Okey lah, kau prefer Sterling aku faham lah, sebab experience bagai. Tapi bila game tak menjadi, tukar. Tapi dia tak, faham tak? Dia masukkan Grealish. Alasan ni sebab rasa Grealish boleh masuk kan, boleh progress the ball forward. Aku setuju. Tapi Rashford tu yang paling aku jam sekali lah, right? Sebab Rashford ni dia sesuai untuk game yang mana opposition tengah cuba hard, try hard and control possession bagai, and rely on counter attack. Memang dia cakap
one of the main reason masuk Rashford is speed. Tapi guys, game ni kau tengok possession je lah. Tak adalah USA control the game sangat. Don't nampak lagi hunger lah. Macam midfield battle tu yang tu paling obvious lah. Aku tahu apa jadi dengan Bellingham Rice, tapi aku rasa Musa is the best player on the pitch. McKinney, alright, Tyler Adams, tapi aku rasa the best Yunus Musa. Alright, awal aku cakap, alright, aku rasa maybe lepas World Cup ni orang, ada ramai orang akan start tengok Mamat ni. Sebab aku cakap kau dia punya energy tengah padang ni untuk budak umur 19, Mat, memang membulangkan keadaan yang itu memang tak dapat disangkali. So aku memang jam, aku tak tahu apa yang sebenarnya patut England buat. Tapi awal aku cakap, kalau maintain macam ni memang tak akan lepas lah World Cup. Lepas ni akan berhadapan dengan Wales, dan Wales ni terciduk dengan Iran. Tapi tu pun terciduk last minute. So aku rasa kalau dapat draw je dengan Iran pun cukup lah actually. Eh sorry, dengan Wales. Tapi itu tak meyakinkan, performance tak meyakinkan, tak ada confidence. Sepatutnya apa yang diorang buat lepas hancurkan Iran, diorang buat confident diorang to the next level. Game ni hancurkan USAS, ataupun at least score lah kan. Nampak ability diorang tak score. Nampak ni performance apa, aku tak tanya aku. Ni macam performance England masa kat Euro hari tu, masa kat Euro. So nampak macam lackluster, nampak macam tak boleh nak score. Faham tak? Itu macam memang sayang. Kau, bisa aku cakap di awal-awal, kau tak boleh nak score and kau draw and tapi kau go all out, tak apa. Ni tak go all out, ni memang memang selamat habis lah. Tapi disebabkan Southgate lagi experience daripada aku, so aku rasa macam aku cakap tadi, the main reason is memang memang nak main selamat pun, sebab tu dia main macam ni. Tapi aku tak faham tu. Contohlah kalau kau tukar Harry Kane pun dengan Wilson, yang mana Wilson masuk terus perform last game, and okay lah maybe sebab lawan Iran Harry Kane memperform kan, tapi dia offer something different. Dia lagi kelajuan, speed bagi aku lagi laju Kane. Tapi kenapa tak digunakan benda tu? So benda-benda macam tu lah yang aku paling tak faham sekali. And ada 5 substitution, tak pakai 5-5 substitution lagi aku jam kan. But it is what it is. Aku rasa diorang try improve something. At least benda ni jadi awal pada tournament, so that diorang boleh sedar benda tu. And cakap pasal ni semua, kita kena juga bagi bagi kudus lah dekat USA. Sebab performance diorang menunjukkan diorang still serious. And diorang, aku rasa maybe boleh, kalau diorang dapat hancur orang Iran, diorang akan qualify untuk work, untuk next round juga. And aku rasa aku rate diorang, sebab Wales dah nampak macam tua most play-play penting diorang. And maybe ni diorang sedikit World Cup pertama diorang, so aku tak rasa diorang akan pergi jauh pun lah based on performance. And so draw dan kalah dengan Iran pula tu kan. Plus Iran punya gue memang lawa habis lah tu. Memang tak, kita tak dapat cakap apa lah. So memang sayang kat situ. Maybe kita boleh cakap kalah sebab kena red card apa. Tapi still guys, England kalau dia tak buat something different, aku tak tahu nak cakap. Sebab kalau kau fikir logik eh, aku rasa kau setuju kalau aku cakap macam ni. Kau fikir macam ni je lah. Trend kita lah. Okay, Foden, Grealish, dalam team-team besar lain, like say Brazil, France, Belgium, kalau diorang ni main untuk negara-negara ni, aku serius lah, aku nak bagi tahu aku yang diorang ni takkan main first level. Come on lah. Richarlison, Rafinha, let's say Brazil, Rafinha rocket-rocket pun, aku still rasa Foden lagi rocket. Kau rasa macam ni?